내가 빌었대. 나도. 두 시야세. ভাই ওই সে তো আর করেন না ভাই কাস্টমার আইতে দেন আপনারা একটু দয়া করে কমাইলাম 20 টাকা করে দিন
Jasmine ni kotor jadi. Pora apa kotor? Hey mama. Sangat dura. Mistikar. Di sini siapa? Hey mama mistikar. Kita pergi ke sana. मुतेगा जी आगे सो दिए देगा जी भाई क्या जो माल बेचते हैं हां दिल्ली के पीछे जा दादा दिल्ली के 50 টাকা Dimu da apa guna? Ini kami kan. Dimu kan kita asas asas itu bapa. Sarah orang kalau ibu. Baik, tengah ni dua lagi dia. Sarah tu kos terbang yang jam ini kita khayat sujud nanti. Oh iya korang, dim dua tu lah. Asyik deng. Nee, bis tengah kan. Sudah lalu lalu dua dim deng. Pisahnya dua dim. Kami dim ni lah. Umar kiri sekta. Mandi lah. Asta sendiri tu kalau nak seru pun lah. Sama. Kalau nak teka di sini, jangan ada teka lu sih. Kalau agak dia loh. Mandi. Orang kundur darah risi mama. Ia nak tu jadi loh. Dim dia kan? Kau tu? Ini kita tiri. Nanti.